What's up guys? Welcome back to this channel. My name is Aiman. Hi. Nama saya Ani. So, narrator, what am I doing here? So, ni list dia. Ada 5 pekerjaan kat situ. Wow! Menjaga buaya kan? Okay, pemilik. Operator pengeluaran, accountant, agent insurance. Okay, unik kerjaan jaga buaya ni. Kita akan masuk ni Ready. Okay, so ni ada 5 orang sister kan? Daripada gaya, rambut dia tu kan? Macam accountant sebenarnya ni, kaya ni. Tapi ada 2 agent insurance. Tengok. Saya pilih dari accountant. Okay, accountant. So saya rasa macam... So kena tanya dulu kan? Okay. Dia macam rasa dia agent insurans sebab dia fleksibel. Lepas tu dia macam muka yang hidup sikit. Agent insurans lah. Cuba buat pengauman buaya. Cuba. Tu kucing. Cuba. Ngam itu. Woi, tu lagi mau pula. Jaga buaya. Okey, boleh. Okey, awak relax dulu. Thank you. Penat tak kerja? Maksudnya semua kerja penat ke? Oh, tak. Dia sebab kalau macam saya kerja tak penat. Sebab office kan, office hour kan. Office, lepas tu duduk banyak. Nak ada soalan, saya rasa dia penjaga buaya. Operator pengeluaran. Eh, tak boleh agak juga sebenarnya. Tak boleh print. Kita ambil music lah. Okey, jap. Cuba awak nyanyi. Boleh nyanyi. Lagu apa tu? Ah, lagu negara aku lah. Kita nak reka kan lagu negara aku. Cepat. Negara. Di music memang up lah. Saya rasa insurans lah. Boleh? Pulang ni. Saya kunci agent insurans. Tapi dah ni tak ada model lah. Macam model. Kalau kerja waktu malam, gaji lain. Gaji lain. Harga lain. Ada baju corporate. Baju uniform. No. Saya rasa operator pengeluaran. Saya cuba. Sorry eh, korang salah. Alright. Tinggal 2 je lagi. The next one. Nah. Kerja selalu berapa lama? Berapa jam? Biasa. Tentu eh. Depend juga. Biasa. Tengok. Gaya kan? Macam film music sebenarnya. Gaya. Boleh bagi try test gitar ke? Piano boleh main? Ada kita. Ada. Nice. Mainer satu. Cepat tu kita mainer tu. Woi. Woi, sedap ni. Woi. Ada dia ngambak dia ni? Fokus papak dia. Saya rasa dia music. Sebab muka macam ngambak dia ni. Okey, lagu dewa. Lagu dewa kan? Lagi mana satu? Tak kisah nak kau bagi ke tak tahu pulak. Sebab memang tak tahu lagu dewa sebenarnya. 1, 2, 3, 4. Okey lah, itu je. Mesti bukan pop music. Tapi bolehlah pop music. Confirm. Lagi satu, accountant. Kejap. Tanya dia tak. Sipir. Tak, saya rasa accountant sebab dia macam banyak dia fikir. Okey, teman. Sebentar lagi, kita bagi you chance satu kali untuk shuffle balik. So jadi,
walaupun dia tiga orang, memang boleh tanya. And then bagi one time untuk shuffle. Oh, boleh tukar. Ya. Yeah. No. Ica. Ica ke Ica? Ica. Ui, nama ex saya. Sorry. Selalu kerja berapa jam sehari? 12. Ui, dia punya jawapan tu macam macam tipu je tu. Okay, kita keluar kan. Eh, tik satu je lah awak operator keluar kan. Alright. I think that's all, 5-5. Boleh tukar kan? Nama siapa? Umur berapa? Umur 28 macam tu. Kerja office hour? Boleh juga dikatakan macam tu. Okay. Apa ni? Balik, selalu balik mana? Kadang-kadang. Kalah kepala ke ataupun banyak fikir? Banyak fikir. Saya pasti dia accountant. Confirm. Confirm. Sebab tu dia macam buat fikir macam tu lah. Dia memang ada kata rambut kalah sikit. Saya pasti accountant. So rasa confident ke nak swap? Nak shuffle balik, sorry. Nak swap lah saya. Betul eh? Betul. Saya just mengikut orang lama lah.
Okey, lagi satu tempat saya jaga buaya tu, itu buaya ternakan. Okey. Kita akan ambil anak buaya tu daripada kecil, kita akan letak satu rumah bagi rumah didikan anak buaya tu. Lebih kurang macam itulah tadika. Kita akan mendidik dia. Okay, so okay. Buaya kat situ yang saya perasanlah dia tak liar sebab kita dah jaga dia kecil. Daripada zaman sekolah pun dah dulu lah. Memang sama dalam muzik. Lepas tu sekarang saya main untuk band underground. Lepas tu saya buat betul ni lah, mengajar di Yamaha muzik kita kat Dabas Rali. Apa nama band awak tu? Band saya sekarang tengah main Estastic Empirik. Kami bawa band post rock lah. Lepas tu nanti MVP saya nak belajar muzik ni. Boleh. Orang kata orang makin tua makin handsome. Sebab perubahan kan. Ada geng ramai ni. Thank you. Boleh, tak nak tunjuk je. Don't judge people by its cover.